Kalau pertama sekali yang saya suka sangat baca apa namanya buku-buku Tok Guru ni, dan audio. Dia tak tahu, it's a magical. It's a magical thing to me. Kalau Ayah Cik ni, kalau kita dengar dia punya, kalau saya dengar ucapan beliau dalam kereta waktu musafir pergi sana sini, saya dengar kuliah beliau. Bila saya turun daripada kereta, saya dah ulang balik apa dia cakap. Tak tahu sebab apa, tak tahu. Inilah magic, ya. Itulah magical things bila berlaku, bila saya dengar ucapan Ayah Cik ni. Sebab itu, bila saya kaji balik, kenapa Ayah Cik ni bila ceramah, jutaan orang boleh ikut dia. Saya ceramah ni barangkali 10 orang cukup ikut saya, kan? Ha. Tapi kalau Tok Guru ni, tulisan dia, ucapan dia, dia menaikkan semangat walaupun pada nada yang agak biasa-biasa. Bila saya melihat itu peribadinya, maka mesti ada weightage pada penulisan beliau. Mesti ada weightage pada kalam beliau, kataan beliau tau, dari sudut perbuatan beliau, takrir dan sebagainya. Ini yang menyebabkan saya amat terpesona dengan Tok Guru Ayah Cik. Dan yang ketiganya, Tok Guru ni, perkataan beliau adalah perkataan yang melambangkan istiqbali, futuristik. Tak ramai penulis-penulis yang boleh menulis pada genre biasa, genre normal, tetapi genre itu memberi weightage masa depan. Tak ramai. Ada buku yang straight tulis 100 years. Dia straight beritahu tentang 100 tahun, apa prediction model ni. Itu memang genre tentang futuristik. Tapi tulisan Ayah Cik, walaupun dalam kitab istirah dia, tetapi tulisan ibrah-ibrahnya, pengajaran-pengajarannya adalah membawa kepada masa depan. Dan saya mengalaminya, memahaminya sebab saya duduk dalam PAS ni dekat 20 tahun dah. Saya dengar kuliah-kuliah beliau. Memang nampak apa yang beliau cakap sebelum ini berlaku pada masa sekarang. Sebab itu, kalam dia kita perlu dengar betul-betul. Dan dia perlu ada thinking exercise setelah kita membaca tulisan dia ataupun mendengar kalam-kalam dia. Ini kehebatan Ayah Cik. Dan akhirnya, saya berminat dengan beliau sebab mengenali beliau secara personal. Saya nak katakan kenal Ayah Cik ni daripada awal, dan oleh kerana itulah mengenali peribadi beliau, mengenali cara beliau bermuamalat, cara sisi pandang beliau kepada Islam. Satu yang ada dalam kepala Ayah Cik ni ialah Islam mesti memimpin dunia. Dan itu yang saya terpesona sampai sekarang. Dan saya cuba buat, sama ada sebagai seorang kerdil macam saya ni yang lemah, saya cuba laksanakan semampu mungkin, dan saya akan pastikan pengganti-pengganti saya, sama ada daripada kalangan pimpinan pemuda ataupun dari kalangan anak-anak saya sendiri ataupun anak-anak sahabat-sahabat kita ataupun pemuda-pemudi Islam, mereka lahir daripada kalangan mereka Muhammad Al-Fatih, yang insya-Allah akan membebaskan Aqsa, dan daripada situ kita akan mengorak langkah untuk menguasai dunia. Wallahu a'lam.